Terima kasih. Betul. Nanti tak? You betul? Betul. You kucap tak? Macam syahadah. Solat subuh berapa rakaat? Empat. Empat rakaat? Ya. Zuhur? Zuhur 12. Zuhur 12. Seorang lelaki warga asing yang dipercayai sedang mengutip derma sambil menjual hiasan ayat-ayat Al-Quran cuba menunjukkan keyakinannya apabila disoal mengenai agama Islam. Warga asing ini yang bergerak dari rumah ke rumah cuba untuk membuktikan kononnya beliau adalah seorang yang beragama Islam dengan menjawab beberapa soalan yang diberikan oleh rakyat tempatan. Menerusi video yang dikongsikan dapat dilihat, beberapa jawapan yang diberikan oleh warga asing tersebut telah menimbulkan keraguan adakah beliau benar-benar beragama Islam ataupun sekadar cuba menyamar. Baik, mana buat video? Okey, terima kasih. Betul, nanti tak? You betul? Betul. You berucap tak? Macam syahadah, asyhadu Allah ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alaihi wa sallam. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Suratul Fatiha, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim. Allah subhanahu wa ta'ala selamat saudara Islam tempat-tempat, insyaallah may Allah subhanahu wa ta'ala best. Fatiha boleh, alhamdulillahi rabbil alamin. Surat subuh berapa rakaat? Empat. Empat rakaat? Ya. Zuhur? Zuhur 12. Zuhur 12. Ya. Okey, asar? Asar empat saja. Empat saja? Ya. Maghrib? Maghrib? Maghrib ada lima. Maghrib ada lima? Ya, betul. Okey, Isya? Isya. Isya 17. Isya 17? Ya. Okey. Assalamualaikum. Salam. Islam, Islam. Sekarang saya betul. Ya. Terima kasih. Okey.